15.11 bilion ringgit diperuntukkan bagi melaksanakan 270 program keusahawanan sepanjang tahun ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, peruntukan itu bakal memberi manfaat kepada 479,350 penerima. Ia berdasarkan kepada pelaporan Pelan Tindakan Bersepadu PMKS 2023-2024. Secara purata, bilangan program dan perbelanjaan bagi program keusahawanan serta pembangunan PMKS adalah sebanyak 191 program setiap tahun dengan komitmen tahunan sebanyak 9.6 bilion ringgit.